Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dalam kelas Cikgu Zalinda. Hari ini kita akan belajar bab 6 iaitu jadual berkala. Saiz atom adalah sangat kecil. Kita hanya boleh lihat menggunakan mikroskop elektron dengan membesarkan atom sebanyak berjuta kali ganda. Kita belajar atom dulu. Apa itu maksud atom? Atom ialah benda yang sangat kecil yang kita hanya boleh tengok melalui mikroskop elektron yang kita besarkan sebanyak berjuta kali ganda. Inilah atom. Atom, dia ada tiga subatom iaitu proton, neutron, elektron. Cikgu ulang, ada tiga jenis subatom, proton, neutron, elektron. Jirim dia daripada zarah yang sangat kecil yang kita sebut sebagai atom. Ada tiga elektron iaitu yang bercas negatif, proton yang bercas positif, neutron yang tiada cas ataupun kita panggil neutral yang tak ada cas. Yang ini ialah atom dan molekul ni. Yang ini ialah tengah-tengah ni kita panggil atom lah. Elektron ialah yang di sini, elektron. Ini kita panggil elektron yang bercas negatif. Okey, yang tengah-tengah warna merah ni ialah proton yang bercas positif. Neutron yang tiada cas. Proton campur neutron kita panggil nucleus. Proton positif, elektron negatif, neutron tiada cas. Yang ini elektron. Semua ni yang mengelilingi paksi ni, kita panggil elektron. Positif, proton. Negatif, elektron. Tak ada cas, neutron. Okey, jadi kalau bilangan proton sama dengan bilangan elektron, jadi atom adalah neutral. Kalau awak tengok kat sini, bilangan proton ada 4. 1, 2, 3, 4. Elektron ada berapa? 1, 2, 3, 4. Jadi, ini adalah neutral. Proton ada satu, elektron ada satu. Ini adalah neutral. Ini proton ada dua, elektron ada dua. Neutral. Dan sebagainya lah. Yang ini pun samalah. Atom. Yang ini ialah contohnya helium. Ini kita panggil atom. Atom. Na ni natrium. Al ni aluminium. Kita panggil atom. Kalau molekul pula ialah zarah neutral yang terdiri daripada dua atau lebih atom. Contohnya yang ini oksigen. Ni oksigen. Jadi ada dua oksigen. Kita panggil molekul. Sulfur kalau awak tengok ada banyak kan. Ini sulfur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 atom sulfur. Kita panggil molekul. Karbon dioksida. Dia ada karbon. Dia ada oksigen. Jadi karbon dioksida. Glukosa dia ada karbon, hidrogen dan oksigen. Ada tiga tiga jenis. Ada tiga warna. Kalau awak tengok sini putih, kelabu, merah. Yang ini kita panggil molekul. Air dia ada dua jenis, hidrogen dan oksigen. Yang ini kita panggil molekul air. Atom adalah zarah yang terkecil. Contohnya kalau emas ni semua emas je dia tak ada unsur lain. Kalau molekul dia ada dua atau lebih atom ataupun daripada jenis yang sama. Contohnya kalau oksigen ni OO, oksigen dia sejenis gas. Kita panggil molekul oksigen. Sama macam karbon dioksida, molekul karbon dioksida. Kalau emas ni hanya emas je dalam tu, dia tak ada unsur lain, kita panggil atom. Okey, yang ini awak tengok yang pertama, yang ini rumusannya lah. Proton dan neutron dia berada dalam nukleus. Proton dan neutron kita panggil nukleus. Elektron tu beredar mengenai nukleus kalau tadi cikgu tunjuk tadi gambar. Yang kedua, nukleus dia ada cas positif. Kalau ada proton dalamnya. Kalau ada cas positif, maknanya kalau nukleus tu positif, dia ada proton lah Kalau bilangan elektron sama dengan bilangan proton, jadi atom tu kita namakan sebagai atom neutral.
Molekul terbentuk pada zarah neutral yang terdiri daripada dua atau lebih atom. Ha, molekul pula dua atau lebih atom. Okey, yang seterusnya kita tengok perbezaan atom dan molekul. Atom ialah zarah neutral yang paling kecil, contohnya besi dan zinc. Molekul pula ialah zarah neutral yang terdiri daripada dua atau lebih atom, contohnya gas oksigen. Oksigen ada dua gas. Dua oksigen dan dua atom oksigen. Kita panggil molekul oksigen. Kalau besi, dia ada besi je dalam tu. Dia tak campur benda lain. Sama macam zinc. Zinc ada zinc je dalam. Zinc. Dia tak campur benda lain. Kita panggil atom. Kalau dia daripada dua atau lebih atom, kita panggil molekul. Okey, itu sahajalah untuk hari ini.